Tujuan sidang media pada hari ini adalah untuk melancarkan program bulan pengampunan caj tiket letak kereta di BKK bagi semua tiket-tiket penyerta letak kereta yang tertunggak dari bulan Mei 2012 sehingga September 2014. Program bulan pengampunan ini adalah persempena 100 hari pentadbiran mayor baru selaku mayor Bandaraya Kota Kinabalu. Program ini juga diadakan sebagai tanda penghargaan atas sokongan yang berterusan daripada warga Bandaraya Kota Kinabalu terhadap TBKK. Program ini akan dilaksanakan selama satu bulan yang akan bermula dari 3 Mei 2016 sehingga 28 Mei 2016. Objektif penganjuran bulan pengampunan caj tiket letak kereta ini ialah nombor satu, memberi peluang kepada lebih 20,000 pengguna yang telah dikeluarkan notis supaya membayar tunggakan caj tiket letak kenderaan mereka bagi mengelakkan tindakan undang-undang. Kedua, menggalakkan lain-lain pengguna yang belum dikeluarkan notis untuk tampil membuat pembayaran. Ketiga, sebagai satu langkah pemulihan ke atas tunggakan caj tiket letak kereta bagi memastikan tunggakan berjumlah ringgit Malaysia 6.6 juta yang melibatkan lebih 100 ribu kenderaan dapat dikutip. Keempat, memberi peluang kepada pengguna untuk membayar charge fee sahaja. Bayaran asas penggunaan rang letak kereta dan dikecualikan dari charge excess, denda serta lain-lain fee sampingan. Okay. Okay, Mel. 1, 2, 3. Ya, inilah dia pelatihan bulan pengampunan caj letak kereta Dewan Bandaraya.